Joli dah, joli dah. Bila tu? Bila tu hewi kekayaan kita jadi tu? Terlupa ke Tuhan selalu dah. Terlupa, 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 terlupa. Hati nak ayat corok orang ada kaya lagu tu. Bokebo tu hewi kaya tak ada dah cening. Dek mana? Dek Krabi, dek Phuket lew. Kai mod lew ti ding ti ni. No, jai bayu Phuket lew ni na. Klik lah lama sekali dah mari sini. Klik rambut merah. Kecek sia tak kecek dan nayu. Klik tengok orang beje. Eh, dua gapo ramah-ramah ni. Lah, mu pelek dah mak. Tak mu beranak di cenik dulu. Kita beranak sini kan. Eh. Tapi lama duk Phuket kecek sia sopok. Nak ya tu. Tu muju tak payah hening. Ini orang kecoh tu, ya tu. Tak ada. Dia kaya sepak. Ruai ni lagu ni. Bini rambut merah pakai seluar jeans ketok. Punggung dik, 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 dik. Oh, bini pula, weh, rambut ada paksi semua. Si hijau, si merah, si kuning muda, si bunga jambu. Lepas tu si capu-capu sekali dengan hubar. Oh, oh. Bini pula tak ada kelubung dah, kecek siah habis dah, nak beranak pun. Haa, ni nak orang sepak, orang kaya lagu tu. Nak jadi lagu tu, orang kita terlupa, terlupa, terlupa. Tak kecek dah, buku doa-doa, semaya sunat tak ada dah. Tak ada, semaya sunat tak ada. Haa, ni nak. Sebab tu Nabi kata, aku pergi tengok di malam, di malam Isra' dan Mi'raj, di dalam syurga aku tengok. Nabi kita zerah malam tu dalam syurga. Nabi kata itla'tu fil jannati, aku pergi jenguk tengok dalam syurga, fara'aitu aksara min ahliha, maka aku nampak kebanyakan ahli syurga al fuqara, orang sesak lah banyak sekali masuk syurga. Tengok orang sesak banyak masuk sekali masuk syurga kerana orang sesak ingat ke Tuhan. Orang sesak Tuhan uji sesak dia ingat ke Tuhan, tapi orang kaya dan Tuhan uji kaya terlupa. Ha, terlupa, terlupa. Sebab tu ulama kata bahaya kita kena ingat benar-benar. Tuhan uji kaya kena ingat benar-benar. Tidak kita terlupa jadi sombong dengan orang. Tak tegur orang, wak tak kenal dengan orang, wak tak padu ke orang. Ha ni Tuhan uji dengan kaya. Ha, sebab tu kita kena beringat molek. Ni tiga perkara yang Tuhan duk cerita, dan Nabi duk cerita dalam hadisnya. Siapa dia ada tiga? Alhamdulillah. Amalai-amalai kita. So tak ada yang mudah sekali Nabi sebutnya. Sodakoting jariah. Sedekah jariah. Mudah sedekah. Cabut duit, perap. Cabut duit, perap. Tak ada kena wakga pun amal. Lillahi ta'ala soya. Cabut duit, ya Allah keranamu, ya Allah perap. Cabut duit, keranamu, ya Allah perap. Bunyi senjik tu, bunyi tadikah situ, bunyi balasah situ. Cabut bui, cabut bui sudah. 100 ke 200 ke 1000 ikut dah kita ada lah. Jangan kita bakir di hari ni. Niat lillahi ta'ala banyaklah khairat jariah. Ini bekalan je nak membawa kita ke syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Hani ibu-ibu, ayah-ayah, di malam ni, hani lah ambil boleh mari pesan. Bahawa kita jangan lalai, kita hidup di alam dunia. Kita hidup di dunia akhir dah hari ni makcik. Hari ni banyak maksiat duduk ada dalam rumah kita. Hari ni banyak maksiat duduk dalam sangkum kita. Nampak orang kelubung, nampak orang pakai kepiah, nampak ni. Tapi dosa di sebaliknya banyak sekali. Kerana dunia maju. Kadang-kadang dosa mari tak khabar dengan terosak kita. Terosak yang kita beli banyak ni, sebutir ni, banyak mana dosa kita hari-hari. Tak khabar. Anak kita lagi. Anak kita lagi noyak terdosa. Macam-macam no, ya. Makan ni kita, gapo kita, pakaian kita, kena jaga benar-benar. Kerana hidup di hari ni no, ya, tu, hidup di dalam keadaan kemajuan dunia. Ha, hidup di masa moden, maka kita nak jaga dunia, kena jaga agama, kena jaga agama. Jaga amalan, jaga amalan. Supaya kita tak sesat. Supaya kita tak menyeleweng ke daripada dasar-dasar yang yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dasar-dasar yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ibu-ibu naya. Hari ini kita mengaji, kita rajin mendengar, rajin mengaji, alhamdulillah. Karena mengaji kita, kuliah kita, tazkirah kita
menghidupkan jiwa kita. Menghidupkan jiwa kita. Membangunkan semangat kita untuk kita belajar, untuk kita cari bekalan-bekalan yang kita nak makan lepas mati. Ingat molek. Hari ni yang ambo tengok gadu guning ni, hari ni yang demo tengok ambo tengok demo lagu ni, satu hari lagi kita tak boleh tengok gini dah. Kita mati belaka dah. Bila bakik di padang masa esok, bakik di kubur esok dengan masa, ambo tak ada nak hadu demo dah. Walau ambo kenal dengan demo, ambo demo dah. Tak dunia je kita hari ni, kita duk kecek, kita duk bicek, duk jemuk kira. Data mati tak ada dah, poci-mociwi, nak ayak tu. Tua kai tua man, mung-mung aku-aku. Tu nak ayak tu. Sebab tu dah hari ni kena padu dah. Kena amat-amati diri kita sendiri. Ada dosa kita bertobat. Ada dosa kita bertobat. Kita duk hari-hari biar ada pak kara. Biar ada pak kara, ingat malik malik nafsir. Satu, kita kena belajar. Kena belajar. Kena dengar ugamo. Ugamo boleh menggerakkan kita segar dalam membuat amal ibadah. Jangan duk buat gamo-gamo. Tak betul baca air kita cari tok guru. Semaya kita wi khosyuk molek, maya kita wi kena molek, tamadinah molek, rukun syarat sempurna. Baca air kita sempurna, nengak molek. Yang kedua, bila kita ngaji dah, kita buat amal. Kita buat amal, ingat molek. Jadi kita kena belajar dulu bagi kita buat amal, jangan buat dengan gamuk-gamuk. Yang ketiga, kita kena ikhlas. Kita kena ikhlas. Apa kita kena ikhlas? Kita kena ikhlas ialah kita kena niat lillahi ta'ala. Ngaji kita, amal kita kena niat lillahi ta'ala. Kerana siapa dia buat ada ikhlas, tak ada boleh pahala macam we. Dia ni buat khairat tapi nak nunjuk orang, tak ada boleh sikit buk. Tak jadi gapo sisi Allah Ta'ala. Peri-peri. Habis duit peri-peri. Kita semayang nak tunjuk orang kata kita rajin, tak ada boleh gapo nama boleh letih. Kita puasa bulan Ramadan nak tunjuk orang kata kita ni rajin, maka boleh lapar saja, tak ada boleh gapo pahala tak ada. Sebab tu kita duduk ni ngaji, amal, ikhlas. Kerana ikhlas ni nak wi boleh pahala. Kata ada ikhlas tak boleh pahala. Sebab tu dalam niat mana-mana lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Kerana Allah, kerana Allah. Bukan kerana tu ime, bukan kerana tu nebed. Kerana Allah. Aku buat ni kerana Allah. Yang kepaknya bertaubat. Pak kagori. Bertaubat. Apa bertaubat? Kita hapuskan dosa-dosa Allah lepas dah. Kita bimbang takut dosa kita tu hai tak apung lagi hak kita buat dosa jami dulu. Bimbang hari ni takut Allah Ta'ala tak apung dosa kita buat dosa jami dulu. Sebab tu kita perlu kepada bertaubat. Taubat ni lah untuk nak buatkan karak-karak, daki-daki, dosa-dosa, cemar-cemar kekotoran kita di masa lampau, di masa dulu. Ha tu dosa kita. Sebab tu kita kena bertaubat. Satu, kita kena belajar biar kita ni reti dalam amal ibadat kita. Yang kedua, kita buat amal ibadat. Sediakan bekalan banyak. Lepas tu dalam hak kita belajar, kita buat amal, kita kena ikhlas. Yang keempatnya, kita kena bertaubat. Pak Karo ni ingat molek. Bila kita hidup hari-hari ada pak kara ni, insya-Allah kita akan berjaya, akan najah dalam hidup kita. Dunia kita bahagia, akhirat